Pasukan mencari dan menyelamat dua nelayan tempatan yang dipercayai hilang ketika memukat ikan dua hari lepas menemui petanda baharu. Apabila isyarat telefon bimbit seorang daripadanya dijejak, mereka hilang ketika keluar memukat dari jeti pengkalan nelayan Kesang di Tangkak Johor kira-kira 11 malam Rabu lalu. Rizalman Baba, 42 tahun dan Johari Abu Bakar, 46 tahun, hilang selepas bot mereka dilanda ribut. Menurut Ketua Polis Daerah Tangkak, Superintenden Mohd Idris Samsuri, isyarat telefon bimbit Johari dikesan pada 10.30 malam tadi. Bagaimanapun, pihaknya tidak pasti sama ada telefon tersebut masih berada pada Johari. Sebelum itu, isyarat sebuah lagi telefon bimbit dikesan pada kedudukan 1.1 Batu Nautika antara Kuala Sebatu, Melimau Melaka dengan Sungai Kesang di Tangkak. Kedua-dua mangsa ini keluar membawa alat perhubungan handphone masing-masing. Dan daripada situ kita locate kedudukan terakhir lah. Locate kedudukan terakhir di mana yang satu daripadanya di kawasan yang berhampiran dengan di mana apa ni tadi peralatan yang sebelum ni kita jumpai. Peralatan terbabit termasuklah 4 keping papan tempat duduk, 1 tiang penanda yang dipercayai milik bot berkenaan dan pukat yang digunakan mangsa. Usaha mencari dan menyelamat disertai 46 anggota polis, polis marin muar dan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia serta Angkatan Pertahanan Awam dan bomber dan penyelamat. Sementara itu, Ruhaya Abdullah, 45 tahun berkata, Johari jarang ke laut kerana ketiga-tiga bot miliknya diuruskan pekerja. Rumah pada 15.04, pukul 10.45, selepas tahlil kenduri arwah mak dia lah. Lepas dia bungkus makanan, dia terus keluar, tukar baju semua, dia cakap nak pergi laut. Jadi, saya pun macam dah biasa, tak apalah, pergilah. Bila sampai ke pagi, pukul 4 saya tengok jam tak balik, pukul 7 tak balik, dan 10 lebih tu saya bertergagak nak telefon sebab nak beli barang kenduri untuk talil ketiga. Jadi lepas tu saya cek nombor telefon kawan dia, saya cuba hubungi kawan dia tanya Joe dekat mana. Tu diorang pun cakap diorang tengah cari lah.